Baik, seterusnya dalam menyemarakkan Tahun Melawat Malaysia 2014, Astro Awani dengan bangganya melancarkan sebuah platform perkongsian foto menarik di Malaysia. Dan bagi anda yang ingin berkongsikan foto tempat menarik di Malaysia, anda boleh hantarkan foto anda melalui email jelajahawani@astro.com.my. Jelajah Awani ialah satu inisiatif yang diadakan oleh Astro Awani dalam menggalakkan pelancong tempatan, terutamanya dalam memberi informasi tempat menarik. Kita tahu bahawa masih banyak tempat di Malaysia yang belum diterokai sepenuhnya, padahal mempunyai potensi untuk diangkat sebagai tempat pelancongan bertaraf dunia. Anda juga boleh ikuti siri Jelajah Awani melalui hashtag Jelajah Awani ataupun melalui laman web kami, theastroawani.com/jelajahawani.